Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. InsyaAllah, tuan-tuan sekalian, kuliah kita pada malam ini kita akan melihat ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang terkandung di dalamnya Ismullah Al-A'zam, nama-nama Allah yang teragung, sebagaimana disebut ataupun disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya berkenaan dengan Ismullah Al-A'zam ini, alladzi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Nama-nama Allah yang teragung, alladzi idza du'iya bihi ajaba, apabila didoa seseorang itu berdoa dengannya, nescaya Allah akan memperkenankan doa. Wa idza su'ila bihi, dan nama ini, nama Allah yang teragung ini, idza su'ila, apabila dimohon kepada Allah dengan nama itu, a'ta, nescaya permohonannya itu akan dikurniakan dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Imam Abu Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Kata ulama hadis ini adalah hadis sahih. Para ulama khilaf dalam menentukan yang mana satu nama Allah yang teragung, kerana di sana ada hadis, ada beberapa hadis, dan oleh kerana pengajian kita ini sejak beberapa minggu yang lalu kita memfokuskan kepada ayat-ayat Allah yang terkandung nama-nama Allah, maka yang kita ambil ataupun yang kita akan rujuk pada malam ini hadis daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu, hadis bagaimana diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an Abi Umamah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Ismullah Al-A'zam fi suwarin minal Quran salasin, nama Allah yang teragung berada dalam 3 surah dalam Quran, yaitu surah Al-Baqarah wa Ali Imran, fil Baqarati dalam surah Al-Baqarah, wa Ali Imran dalam surah Ali Imran, wa Taha dan juga surah Taha. Para alim ulama kita membuat semakan dan mereka menyatakan dalam surah Al-Baqarah nama Allah yang teragung iaitulah berada dalam ayat kursi. Ayat kursi iaitu ayat 255 daripada surah Al-Baqarah. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan tengok sebentar lalu ayat kursi, insya-Allah, dan melihat nama-nama Allah yang berada dalam ayat kursi. Yang kedua dalam surah Al-Imran, kata Nabi, ada dalam surah Al-Imran, iaitu ayat yang kedua daripada surah Al-Imran. Dan yang ketiga surah Taha. Surah Taha ayat 111. Ayat 111 surah Taha. Jadi kita akan melihat 3 tempat malam ini. Ketiga-tiga tempat ini kita akan tengok insya-Allah. Dan kalau ada baki masa,
kita akan lihat pula 2-3 hadis yang lain di mana Nabi juga menyebutkan dalam hadis-hadis itu nama-nama Allah yang teragung. Nama-nama Allah yang teragung selain daripada yang ada dalam ketiga-tiga ayat ini. Secara umum tuan-tuan sekalian, bila kita perhatikan ketiga-tiga ayat ini, ayat kursi, ayat yang kedua surah Al-Imran dan juga ayat 111 surah Taha, ada dua nama yang ada dalam ketiga-tiga ayat ini, yaitu Al-Hayyul Qayyum. Al-Hayyu Al-Qayyum. Jadi kemungkinan nama Allah yang teragung ialah dua nama inilah, Al-Hayyu Al-Qayyum. Jadi apabila kita ada hajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka banyaklah berzikir dengan nama ini. Ataupun tuan-tuan sekalian baca saja doa yang pernah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghits. Ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghits. Wahai Tuhan yang Maha Hidup, ya qayyum, wahai Tuhan yang Maha berdiri sendiri, tidak bergantung kepada makhluk, sebaliknya sekalian makhluk bergantung kepada Dia. Bi rahmatika astaghits, dengan rahmat-Mu ya Allah, dengan kebesaran dan keberkatan nama-nama-Mu ini, astaghitsu, aku mohon pertolongan. Astaghitsu asta'inu. Ya. Jadi tuan-tuan sekalian, itu di antara yang kita simpulkan terlebih dahulu. Kerana kuliah kita malam ni pun tak boleh lama, setengah jam. Lepas tu nak kena balik ya. Itulah ada mesyuarat masjid pula malam ni. Masjid pula jam juga, lebih kurang 20 minit nak patah balik. Jadi kesianlah kot lepas tunggu lama lagi. Kalau sembahyang isyak dulu, insya-Allah anak akan sembahyang isyak di sana, sempatlah 20 minit. Dalam 8.30 kita berhenti, 8.30, 8.35 tu dah lah lari maka azan. Lepas 10 minit lepas azan, 20 minit lah lebih kurang, insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang mencari Allah Ta'ala sekalian, kita buka dulu muka surat 42 dalam mushaf Quran. Bagi tuan-tuan yang ada Al-Quran, muka surat 42 ayat kursi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illahu, tidak ada Tuhan, tidak ada ilah. Apa makna ilah? Ilah iaitu mustahaqqun la ilaha illallah. Ilah iaitu zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya. Itu makna ilah. Tidak ada zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya illahu, melainkan Dia, yakni Allah. Al-Hayyul Qayyum, yang Maha Hidup. Al-Hayyu, yang Maha Hidup. Al-Qayyum, Al-Qaim ala kulli syai'in. Dalam kitab ini disebut Al-Qayyum, iaitu yang mendirikan segala sesuatu. Itu makna Al-Qayyum. Mana kewujudan, segala kewujudan yang ada di alam ini, Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menciptanya. Itu makna Al-Qayyum. Dan begitu juga Dialah yang mentadbir segala kewujudan yang ada di alam ini. Hanya Dia saja yang berdiri sendiri, yang tidak diciptakan. Hanya Allah Ta'ala saja. Sebagaimana kita mengaji dalam sifat 20 kita, Al-Qiyamu Ta'ala binafsih. Di antara sifat yang wajib bagi Allah ialah Dia berdiri dengan sendiri. Dia berdiri dengan sendiri bermakna Dia tidak perlu kepada mujib, tidak perlu kepada zat yang mengadakan Dia, kerana Dia sedia ada. Dan Dia sedia ada, dan dia sebagaimana dalam surah Al-Ikhlas kita menyebutkan Allahus Samad. As-Samad
iaitu Allah tempat bergantung kepada sekalian tempat bergantung sekalian makhluk. Hanya dia saja yang tidak bergantung kepada mana-mana, sebaliknya yang lain semuanya bergantung kepada dia. Kalau tuan-tuan ingat, mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan puan ini yang pernah mengaji Ummul Barahin, kitab akidah sughra dia panggil, Ummul Barahin Imam As-Sanusi. Dia meletakkan bahawa satu zat yang nak jadi Tuhan ni, dia mesti ada dua. Yang pertama, istighna'uhu an kulli syai'in. Kaya dia daripada segala sesuatu. Mana dia tak berhajat daripada segala sesuatu yang lain. Yang kedua, iftiqaru kulli syai'in ilaihi. Berhajat segala sesuatu kepada dia. Dua tu. Kalau ada dua sifat ini, layaklah seseorang itu jadi Tuhan. Yang pertama, dia tak memerlu kepada yang lain. Yang kedua, yang lain, semua yang lain perlu kepada dia. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita renung, tak ada lah melainkan satu saja, Allah Ta'ala. Jadi sebab itu, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Oleh kerana dia sajalah Allah, Tuhan yang berhak disembah, maka kita mengikrarkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, dan hanya kepadamu sajalah kami memohon pertolongan. Al-Hayyu, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, la ta'khudhu sinatun wala naum. Yang tidak menimpanya, tidak mengenanya mengantuk dan juga tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Miliknya segala yang ada di segala lapisan langit, apa yang ada di segala lapisan langit, wa ma fil ard, dan juga apa yang ada di bumi. Semua milik Allah. Cuma kita terjemah tu senang, mudah, milik Allah. Tapi kata ulama tiga. Lahu di sini merujuk kepada tiga. Segala yang ada di langit dan bumi ini, yang pertama adalah milik Allah. Yang kedua, ciptaan Allah. Dan yang ketiganya, hamba Allah. Tiga tu. Tak terkecuali, tak ada satu pun yang ada di alam ini melainkan dia adalah milik Allah. Dia adalah ciptaan Allah, dan dia terpaksa tunduk. Seumpama seorang tuan, seorang hamba terpaksa akur dengan arahan Tuhan dia. Walaupun seseorang itu mungkin dia kata, saya tak Ustaz, Allah Ta'ala suruh semayang, saya tak semayang. Ya, yang tu tak apa. Yang tu kamu jawab di akhirat. Tapi kalau Allah Ta'ala kata mati, boleh tak kamu kata tak mau mati? Agak-agak dia nak jawab apa. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, perintah Allah ni ada dua. Perintah syar'i, yang tu Allah Ta'ala bagi kita pilih. Dan satu lagi dia panggil perintah ataupun ketetapan dalam bentuk takdiri, qada qadar. Yang tu tak ada siapa yang boleh kata dia bukan hamba Allah. Sebab dia panggil dia tertakluk dengan ketetapan Allah. Adapun ketetapan syariat, itu Allah Ta'ala uji kita. Terpulang pada kamulah, kamu nak semayang ke, nak puasa ke, tak puasa, tak apa yang tu. Di akhirat nanti kamu jawab. Tapi di sana ada ketetapan dalam bentuk takdiri, yang tu semua mengakui bahasanya dia memang hamba Allah Ta'ala. Man zalladhi yashfa'u indahu, tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah illa biiznih, melainkan dengan izin Allah. Di akhirat nanti hanya orang yang diizin Allah untuk memberi syafaat dan diizin Allah untuk menerima syafaat, barulah syafaat ada. Orang nak bagi syafaat di akhirat, Rasul, para anbiya, para salihin, itu orang yang diizin Allah. Kalau tak diizin oleh Allah, tak akan dapat beri syafaat. Dan itu juga nak terima syafaat pun Allah Ta'ala izin. Dan Allah Ta'ala hanya izin orang yang mati dengan la ilaha illallah saja, dia boleh terima syafaat. Sebab itu Nabi SAW sendiri pun dia tak boleh bagi syafaat
kalau orang-orang itu tak diizin oleh Allah untuk menerima syafaat. Ya'lamu ma baina aydihim, dia mengetahui apa yang ada di hadapan mereka, wa ma khalfahum, dan apa yang ada di belakang mereka. Mana dia mengetahui apa yang akan berlaku masa depan, dan dia juga mengetahui apa yang telah berlaku pada masa belakang. Mana luasnya ilmu Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni bila minta dekat makhluk dia tak tahu akan berlaku apa esok. Tapi kalau kita sentiasa minta kepada Allah, dan Allah Ta'ala restu, Allah Ta'ala kabulkan permintaan kita, permintaan itu akan merangkumi maslahat hari ini dan juga akan datang. Bahkan yang kemarin, contohnya dosa-dosa kita yang lalu. Dosa-dosa kita yang lalu, tuan-tuan sekalian. Dan kita tak tahu kesan apa yang akan berlaku di depan. Setiap dosa ini dia ada kesan buruk, sebagaimana Nabi Adam AS, dan kita pun tak sehebat Nabi Adam. Tak sehebat Nabi Adam. Nabi Adam AS dia melakukan dosa, dia dipedaya oleh syaitan, tapi ada kesan buruk, iaitu dia terpaksa turun ke dunia, keluar daripada syurga. Maka tuan-tuan sekalian, adakah kita nak mendabik dada bahasanya kita ni lagi baik daripada Nabi Adam? Dosa-dosa yang kita buat masa silam ni tak ada kesan buruk. Kita tak lebih baik daripada Nabi Adam pun. Jadi sebab itu Allah Ta'ala tahu, kadang-kadang kita lupa dosa yang pernah kita buat dulu, tapi Allah Ta'ala tahu, dan kita minta daripada Allah supaya Allah Ta'ala ampunkan. Apa yang kami tahu ya Allah, dan apa yang kami tak tahu, ampunkan ke semua sekali ya Allah. Jadi tuan-tuan, minta Allah Ta'ala sekalian, nak bergantung kepada Allah. Sama ada kehidupan yang lalu, kehidupan hari ini, ataupun kehidupan masa depan. Jangan bergantung pada diri sendiri, jangan bergantung pada makhluk, jangan bergantung pada benda, jangan apapun, tuan-tuan sekalian. Sebaliknya, bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kerana dialah zat yang ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dia mengetahui apa yang akan berlaku masa depan, dan juga apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Dan tidak mereka meliputi sesuatu pun daripada ilmunya. Manusia tidak dapat mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah illa bima syaa, melainkan sekadar yang dikehendaki oleh Allah untuk membukanya. Itu kita sebut tadi ni. Manusia ini, tuan-tuan sekalian, sebelum dunia ini dilanda dengan COVID-19, siapa tahu bahwasanya dunia ini akan dilanda? Tak ada siapa tahu pun. Tak ada siapa yang beri peringatan pun. Sebelum dilanda tsunami, kalau kita kata Aceh, tak apalah, Aceh ni negeri kecil, miskin, tak ada teknologi, satelit pun tak ada. Tapi bila Jepun dilanda tsunami, tuan-tuan sekalian, Jepun ni atas muka dunia, salah satu negara teknologinya paling canggih, tapi dia pun tak payah. Tsunami mai, sedang-sedang habis dah. Jadi tuan-tuan sekalian, maka begitulah, kita ni kena bergantung kepada Allah. Manusia tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah illa bima syaa, melainkan apa yang Allah Ta'ala nak untuk dedahkan kepada manusia. Ke depan, tuan-tuan sekalian, kita tak tahu apa lagi yang akan main ni dalam setahun dua ni. Jadi tuan-tuan yang betul Allah Ta'ala sekalian, jadi sebab itu kita kena bergantung kepada Allah Ta'ala. Wasi'a kursiyuhu, luasnya kursi Allah. Kursi ni kebetulan ada dalam bahasa Melayu kita, kursi kita duduk ni. Tapi itu tak ada maksud, tak ada langsung dalam dipanggil tafsiran, tak ada. Sebagian ulama menyatakan bahawa kursi dengan makna al-mulk, maha luas kerajaan Allah. Jadi kalau al-mulk ini dia merujuk kepada yang sebelum tadi lah, lahu ma fis samawati wal ard, milik Allah segala yang ada di langit dan bumi. Maka Allah Ta'ala sebut maha luas kursi Allah, yakni mulkullah. Itu satu tafsiran. Dan sebagian ulama menyatakan kursiyuhu ay ilmuhu, maha luas ilmu Allah.
Itu merujuk yang sebelum tadi. Ilmu Allah dialah yang mengetahui yang depan, yang akan datang dan juga yang telah lalu. Dan manusia tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan sekadar yang dikehendaki Allah untuk Allah buka kepada manusia. Lalu dikatakan wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Betapa luasnya ilmu Allah merangkumi segala dipanggil yang ada di alam ini. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard, maha luas kursinya meliputi sekalian langit dan juga bumi. Dan yang ketiga, tuan-tuan bersekalian, dalam tafsir At-Tabari ada hadis yang direkodkan, diriwayatkan Nabi SAW, kursi ini merujuk pada satu kerajaan Allah Ta'ala. Jadi kerajaan Allah ni ada tiga, Arash, kursi dan juga yang ketiga langit dan bumi. Dalam hadis itu menyebutkan nisbah, bandingan. Kata Nabi SAW, atau kama qala SAW, bandingan kursi dengan aras seumpama sebentuk cincin yang dilempar di padang pasir yang luas. Padang pasir yang luas itu ialah aras. Sebentuk cincin yang kecil itu kursi. Sudah bayangkanlah. Kalau cincin kita lah jatuh di padang pasir gurun Sahara, tak payah mimpilah, tak akan jumpa. Kalau jumpa pun orang panggil mujur. Bayangkanlah cincin yang kecil padang pasir Sahara yang luas. Kata Nabi, itulah cincin yang kecil itu kursi, padang pasir yang luas itu arsy. Dan bandingan kerajaan langit dan bumi dengan kursi pula sama. Kerajaan langit dan bumi itu sebentuk cincin yang kecil, kursi dipanggil padang pasir yang luas. Kemudian bandinglah pula langit dan bumi dengan kursi, dengan arsy. Mungkin debu berbanding, hanya debu saja. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau kita mengikut pandangan ulama al-Asy'ariyah, kan kita dari segi akidahnya kita Asy'ariyah, bila kata tsumma stawa 'ala arsy, kemudian Allah Taala beristiwa atas arsy. Kalau pendapat salaf, maknanya istiwa makna apa? Wallahu alam. Quran sebut begitu, Allah beristiwa dengan maksud yang layak bagi Allah. Salaf dia tak mau tafsir. Kita ambil pahala baca dan juga beriman. Kita tak tahu makna apa. Kalau tafsir nanti takut silap. Tapi khalaf dia kata istawa dengan mana istaula. Allah menciptakan arash, langit dan bumi. Arash yang pertama, di antara makhluk yang pertama di langit dan bumi. Kemudian dia tidak biarkan, dia tidak tinggalkan. Sebaliknya dia mentakbir arash. Itu mana istawa? Istawa dengan mana istaula? Dia mentakbir arash. Kalau arash yang begitu luas ditakbir oleh Allah, maka lebih-lebih lagi lah alam langit dan bumi yang terlalu kecil dan terlalu kecil ini. Itu menggambarkan penguasaan ilmu Allah, penguasaan pentadbiran Allah. Dan kita ukur pada diri kita, ya Allah, ya Tuhanku, kalau aras yang begitu besar Engkau boleh takbir, Engkau boleh urus, aku ini ya Allah kecil sangat, tolonglah takbir. Begitu maksud dia. Dan kalau kita tak sombong, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala akan jaga kita. Ihfazillah yahfazka. Dalam hadis Nabi nyatakan, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, kamu akan mendapati Allah senantiasa bersama dengan kamu. Itu tuan-tuan sekalian dipanggil ibarat Quran. Dan bila kita faham sungguh-sungguh, kita akan merasa kita ni dekat dengan Allah. Dan kita akan merasa Allah Ta'ala ni sentiasa menolong kita, memberi hidayah kepada kita, dia jaga kita, dia tatang kita, dia tak tinggal kita. Uzkuruni fazkuruni azkurkum. Ingat kepada aku akan ingat kamu. Washkuruli wala takfurun. Terima kasih kepada aku, bersyukur kepada aku. Jangan sekali-kali kamu kufur derhaka kepada aku. Wala yaudu hifdhuhuma, walaupun luas kerajaan Allah. Dan itulah yang rajih kalau melihat kepada inilah, melihat kepada struktur ayat ini, walaupun di sana ada bagi tafsiran, tapi yang rajih melihat struktur ayat itulah kerajaan. Walaupun luasnya kerajaan Allah,
sehingga meliputi sekalian langit dan bumi, wala yauduhu hifdhuhuma. Tapi Allah tidak penat sedikit pun, tidak lemah sedikit pun untuk memelihara keduanya. Sebab itu kita kena serah hidup kita kepada Allah. Allah boleh takbir alam ini luas, maka kalau dia nak takbir kita, nak urus kehidupan kita, senang sangat-sangat. Tapi oleh kerana kita sombong, maka dia seolah-olah kata dekat kita, hiduplah, kamu dah nak hidup sendiri, hidup sendiri. Jadi sebab itu tuan-tuan puan sekalian, ada keluarga pondok Peranda, ada dipanggil, ada negara tuan-tuan puan sekalian perang, ya, ada teknologi, tak boleh nak buat apa, lawan dengan musuh yang tak nampak pun kalah, ya, virus. Sebab nak buat macam mana, manusia dah rasa dia hebat. Allah Ta'ala kata, tak apalah kamu selesai sendiri kehidupan kamu. Jadi tuan-tuan puan sekalian, dan Allah menuntut wahwal aliyul azim, dan dia maha tinggi, dia maha tinggi mengatasi sekalian makhluknya. Tidak ada makhluk yang boleh dipanggil mengatasi Allah Ta'ala. Sebalik Allah lah yang mengatasi sekalian makhluk. Al-azim, maha agung, yang maha besar. Itu satu. Kemudian yang kedua tuan-tuan puan sekalian, surah Ali Imran ayat yang kedua. Yang itu pendek saja. Dan insya-Allah jangan bimbang. Ayat yang kedua Allah Ta'ala menyebutkan surah Al-Imran, tuan-tuan buka dalam muka surat 50. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tidak ada Tuhan melainkan Dia, Al-Hayyu, yang maha hidup, yang tidak akan mati selama-lamanya, yang tidak akan binasa, tidak akan musnah. Al-Qayyum, yang maha berdiri sendiri, dan dialah yang mentadbir, mengurus, mendirikan sekalian yang lain, kerana sekalian yang lain adalah makhluk dia belaka. Itu satu ayat. Kemudian pindah kita kepada ayat yang ketiga, yang terakhir, yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis Abi Umamah sebagai ayat-ayat yang terkandung di dalamnya Bismillah al-Azam. Bila ada hajat apa-apa dan sekalian, berzikirlah, baca ayat ini. Dan sebahagian dipanggil zikir pagi dan petang. Di antaranya kalau tuan-tuan biasa dengan maksurat Imam Hasan al-Banna, ada tiga-tiga ni ada. Tiga-tiga ni ada. Baca pagi petang, ataupun bila tuan-tuan berhajat dan sebagainya, baca ayat kursi, ayat 2 surah Ali Imran. Kemudian ayat yang kita akan rujuk ini dalam muka surat 319. 319 ayat 111. 111. 319 muka surat 319. Tuan-tuan tanda situ kan. Nanti kau nak baca, ada hajat apa-apa, nak buat zikir pagi petang pun boleh insya-Allah. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Itu bunyi ayat dah. Dan segala wajah tunduk. Wa anat. Wa anat. Khada'at. Khada'at, tunduk. Segala wajah di akhirat tunduk, menghina kepada Al-Hayy, Tuhan yang maha hidup, Al-Qayyum, lagi maha berdiri sendiri, dan juga yang mendirikan sekalian makhluk. Wa qad khaba man hamala zulma, dan sesungguhnya rugilah, akan kecewalah orang yang hadir ke akhirat dengan memikul kezaliman. Iaitu zalim dalam Quran ni ada 3 makna. Hadir ke akhirat dengan memikul kezaliman. Yang pertama syirik, hadir ke akhirat dengan syirik pada Allah. Yang kedua, wa ma la yahkum bima anzalallahu fa ulaikumuz zalimun, barang siapa yang enggan berhukum dengan syariat yang telah diturunkan Allah, maka mereka zalim. Iaitu tidak melaksanakan syariat Allah dalam hidup. Dan yang ketiga, zalim dengan makna melakukan dosa. Dan tambah satu lagi yang keempat, iaitu menganiaya orang lain. Barang siapa yang hadir ke akhirat dengan membawa kezaliman, kata Allah, faqad khaba, maka kecewalah dia. Dan kalau kita tengok di situ ayat ini, maknanya mungkin di sini kezaliman yang paling besar iaitu syirik. Akan kecewalah orang yang hadir ke akhirat sebagai orang yang syirik pada Allah.
Sebaliknya, orang yang datang dengan tauhid kepada Allah dan beriman kepada Allah, maka orang itu akan beruntung. Sambung sikit lagi satu ayat berikutnya, wa may ya'mal minas salihat, dan sesiapa yang beramal daripada amal-amal saleh, wa huwa mu'min, dalam keadaan dia beriman kepada Allah, fala yakhafu zulman, maka tidak dia bimbang, dan tidak perlu dia bimbang dan sebarang penganiayaan, kerana Allah tidak akan menzalimi hamba-Nya. Wala hadma, dan tak perlu dia bimbang akan kurang pahala, akan dikurangkan pahala. Allah akan bagi pahala secukup-cukupnya, dan diganda 10, 700 kali ganda, berganda-ganda dan sebagainya. Itulah tuan-tuan sekalian, kita baca pada malam ini hadis Nabi SAW, di mana Nabi menyatakan bahawa Ismullah Al-Azam ada dalam 3 surah daripada Quran, iaitu surah Al-Baqarah, surah Al-Imran dan juga surah Taha. Kemudian para alim ulama membuat kajian dan mereka mendapati berada dalam surah Al-Baqarah, iaitu ayat kursi, dalam surah Ali Imran ayat kedua, dan dalam surah Taha ayat 111, surah At-Taha. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan diberi berkat oleh Allah dan berkeberkatan nama-nama Allah Ta'ala yang kita mengaji ini. Segala hajat kita diperkenankan Allah, dan juga kita dikurniakan hidup, kehidupan yang baik, dan semua kita lah, anak-anak dan juga termasuk negara kita, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.